Hai, assalamualaikum. Selamat datang. Baik, hari ni aku nak review sikit pasal filem Shazam. Okay guys, filem Shazam ni dah menyelesaikan tentang seorang budak yang diberi nama Billy Batson, lakonan Ashley Angel, which is dia ni seorang anak yatim, tak ada family. Okay, and then satu hari dia dibawa kepada satu rumah keluarga angkat. Okay, rumah keluarga angkat ni dia dijumpakan dengan family yang sangat baik, okay, yang sangat caring antara satu sama lain. Dan dekat rumah tu juga dia jumpa dengan seorang budak yang bernama Freddy, lakonan Jack Dillon. Okay, Freddy ni dalam filem ni dia cacat dan dia juga obses tentang superhero. Dekat sekolah, Freddy ni selalu kena bully. Okay, orang pandang rendah dekat dia. And then pada satu hari, Freddy dan Billy Batson ni pergi sekolah sama-sama. Masa sebelum masuk kelas tu, si Freddy ni kena bully dengan dua orang yang which is senior lah. Okay, kat sekolah tu. Bila dia kena bully ni, Billy Batson ni pada permulaan dia tak layan pun. Tapi bila dua pembuli ni ada cakap something yang buat hati si Billy Batson ni terguris, so dia terus serang dua pembuli tu dengan marah. Dan lepas dia serang, dia lari. So dia lari tu, dia masuk dekat dalam satu subway ataupun train. Okay, tapi yang peliknya, train ni dia tak bawa Billy Batson ke stesen yang sepatutnya. Dia bawa Billy Batson ke tempat yang bernama Rock of Eternity. Dekat tempat ni lah Billy Batson dapat kuasa. Dia jumpa dengan seorang wizard. Dan bila dia sebut Shazam, Billy Batson bertukar menjadi superhero. Okey, dekat sini lah plot ataupun titik permulaan filem Shazam ni bermula. Okey, aku nak pergi kepada watak Billy Batson lakonan Ashley Angel, which is aku rasa dia dapat bawa watak ni dengan baik sekali. Sebab dari segi character development dia, dia daripada seorang yang ego, yang pentingkan diri, fikir nak cari mak dia je, bertukar menjadi seorang yang sangat bertanggungjawab dan menjadi seorang yang sangat supportif dengan family dia sendiri. Seterusnya, watak Shazam, which is watak utama lakonan Zachary Levi, which is lakonan dia bagi aku sangat-sangat menjadi. Which is dari segi expression dia sendiri, lontaran dialog dia sendiri sangat jelas dan sangat baik. Okay, dan kalau korang faham ataupun korang nak tahulah, Zachary Levi ni dia berlakon drama series filem Chuck, which is memang komedi. Dan bila dia bawa watak Shazam ni sangat sesuai dengan diri dia. Dan bagi aku, tak ada orang lain dalam dunia ni yang layak ambil watak Shazam selain Zachary Levi. Dan pemilihan watak yang sangat-sangat berkesan dan menjadi. Okay guys, seterusnya aku nak masuk watak Freddy lakonan Jack Dillon. Okay guys, bagi aku Jack Dillon bawa watak Freddy dengan sangat-sangat baik. Sebab apa? Sebab dia mewujudkan chemistry yang sangat aku rasa dekat dan sangat perfect. Which is bila dia berdialog dengan Shazam, dengan Billy Batson, dia tak overshadow langsung. Dan kalau korang perasan, Jack Dillon ni dia pernah berlakon dalam satu cerita It, which is diadaptasi daripada novel Stephen King. Just time tu dia budak kecil tau. Tapi dia hayati watak tu dia sangat bagus dan tak kayu. Budak kecil tapi boleh hayati watak-watak berat. Bukan senang as seorang pelakon. Terusnya aku nak pergi kepada watak Dr. Sivana, lakonan Mark Strong. Okay guys, kalau korang tengok cerita Shazam ni, korang akan terpesona. Which is Dr. Sivana ni, korang nampak dia betul-betul jahat, betul-betul kejam. Okay guys, actually aku tak kenal sangat lah Mark Strong ni siapa. Cuma aku kenal dia dalam satu filem, iaitu filem Kingsman. Mark Strong ni as a agent Merlin, yang mana dia seorang yang baik, bertanggungjawab untuk merekrut agent-agent yang baru. So kalau korang perasan biasa kalau actor tu muka dia baik, dia hanya sesuai buat tak baik je. Tapi Mark Strong ni berjaya buktikan bahawa walaupun muka tu muka orang baik, tapi dia boleh bawa dua watak yang berbeza. Which is watak baik confirm dia boleh bawa, dan watak jahat dia boleh juga bawa. So ini satu pencapaian yang baik untuk Mark Strong sendiri. Okay, seterusnya aku nak pergi kepada CGI filem Shazam ni sendiri. Bagi aku boleh bagi 80% je best, 20% lagi agak tak best. Sebab apa? Sebab aku ada perasan satu scene Shazam lakonan Zachary Levi ni tengah test power dia, peti dia tu. Satu peti tu terkena dekat satu tayar bas. So bus tu pun accident, and then dia datang, dia selamatkan bus tu. So which is scene tu, aku boleh tengok scene tu kurang real. Kau nampak dia punya CGI, kau nampak dia agak kartun sikit. Tapi taklah kartun sangat, which is bagi aku tak perfect lah, tak nampak real. Sebab kalau korang perasan ni, aku nak tunjuk korang satu scene yang relate dengan scene yang bus tadi tu. Adalah filem Final Destination tahun 2011. Which is satu scene di mana ada satu jambatan tu dia roboh. Dan kau boleh nampak kereta, lori semua jatuh kat dalam air. Dan kau boleh tengok ramai juga ada orang pun jatuh dalam air tu. Kau boleh nampak scene tu, dia punya detail of CGI dia sangat-sangat bagus, sangat-sangat real. Kau tak rasa macam benda ni kartun, kau tak nampak komputer pun. Dan selepas tu, rasa agak kecewa lah sebab ini company Warner Bros tau, which is production sangat besar. Dan ini pun filem-filem Hollywood kan, kau boleh faham. Expectation kita dengan CGI filem Hollywood ni tinggi. So bila kau nampak benda tu kartun, kau rasa macam Warner Bros temeh-temehkan lah benda ni. Okay, padahal scene tu scene biasa dan supposedly tak jadilah benda macam ni. So tu sebab aku boleh bagi 80% je bagus, 20% lagi tak bagus. Okay, dari segi sound dan sinematografi, aku tak nak komen banyak sebab dalam filem ni semuanya memang bagus, memang terbaik. Sepunya shot dia, sound dia sangat detail, tak ada gangguan sound apa-apa. So semuanya jelas. And next aku nak sentuh pasal kenapa DC letak watak ni nama dia Shazam. So aku tak nak cerita panjang, aku hanya bagi kesimpulan saja sebab isu dia panjang kan. So secara kesimpulannya, nama Shazam ni sendiri awalnya adalah Captain Marvel.
okay, keluaran syarikat publication Fawcett. Okay. Then DC beli daripada Fawcett watak ni, then masa dia launch, which is comic pasal Captain Marvel ni, Marvel sendiri dah keluar satu lagi comic superhero yang diberi watak, namanya pun Captain Marvel. Jadi DC pun tak bolehlah nak letak nama Captain Marvel, takut nanti sama dengan yang Marvel dah keluarkan tu. So dia pun tukarlah kepada Shazam. Okay, that's why nama dia Shazam. Okay, tapi dia bukan sahaja letak nama Shazam. Oh, macam yang letak Shazam lah, mungkin sedap kot. Tak, ada maksud tersirat daripada Shazam ni sendiri. Shazam ni sebenarnya diorang dapat ilham daripada tuhan-tuhan zaman Greek pada waktu dulu. Okay, aku bagi satu-satu eh. S stand for Solomon, which is dia memberi maksud Shazam ni seorang yang bijak. H pula stand for Hercules, dia memberi maksud Shazam ni merupakan superhero yang sangat kuat. Dan kalau korang pernah tengok kartun Hercules, korang boleh tengok macam mana watak Hercules tu sendiri, seorang yang kuat, boleh angkat batu, boleh pecahkan batu. Dan ini memang diwarisi lah dalam filem Shazam, kuasa Hercules ni menjadi seorang yang kuat. Okay, A pula stand for Atlas. Dia memberi maksud bahawa Shazam ni dia immune dengan apa-apa damage yang ada dekat diri dia. So dia jadi kebal lah kiranya kan. So ada satu scene tu, dia pergi kedai serba neka ala-ala 7E tak silap aku. So dia nak selamatkan apa tu, cashier tu daripada kena rompak. And then penjahat tu dia tembak Shazam ni, tapi tak ada kesan apa-apa. So that's why dalam filem ni Shazam ni kebal. Z pula stand for Zeus, di mana dia memberi maksud bahawa Shazam ni mempunyai kuasa peti. Dan kalau korang tengok dalam filem Shazam tu sendiri, dia ada kuasa peti, boleh buat peti. Sebab apa? Sebab kalau sebab Zeus ni, dia ikut sejarah dia, dia merupakan tuhan peti. So that's why dia boleh menghasilkan peti. A pula stand for Achilles, yang memberi maksud bahawa Shazam ni dia mempunyai willpower untuk susah untuk dikalahkan. Semangat dia tinggi. Okay, M pula stand for Mercury, di mana memberi maksud Shazam ni boleh bergerak dengan pantas. Okay, dengan pantas kalau korang perasan, dia laju macam Superman dan juga laju macam Flash. Tu semua watak DC jugalah. So ini semuanya, 6-6 ni merupakan tuhan-tuhan Greek pada waktu dulu. Dan sebab itulah DC letak nama Shazam. Bagi aku, yang tak best pasal filem ni adalah kostum Shazam tu sendiri. Kan, kalau korang tengok, yang kalau korang perasan dalam filem Shazam ni, kalau korang tengok, kepala Zachary Levi tu kecil tapi badan dia besar. So macam tak balance, nampak macam kartun sangat-sangat. So aku tak tahu kenapa DC still nak buat kostum tu macam ni. Even dalam filem tu sendiri ada satu scene yang DC bahan tau dia punya kostum tu sendiri. Pada peringkat permulaan aku rasa filem ni akan flop. Sebab yalah, watak utama, and then kau nampak dia kartun. Eh serius lah, dia boleh jadi hero kan. So feel kau macam tu lah. Tapi lepas aku tengok cerita ni, aku berani, aku boleh bagi rating cerita ni 9/10. Bagi aku, filem ni full of comedy. Memang tak sama dengan filem-filem DC yang sebelum ni, yang penuh dengan dark, penuh dengan dialog yang panjang-panjang, yang tak ada sense of humor. Adalah, tapi sangat sikit. Tapi dalam filem ni, dia punya punchline memang kena, sangat bersahaja dan sangat tak kayu, dan bukan lawak yang buat-buat, tapi lawak yang natural. Filem ni juga banyak message-message yang baik lah, tapi mostly message about family. Ianya satu percubaan yang baik daripada DC. Dan the start daripada filem Wonder Woman, terus kepada Wonder Woman bagus, and then Aquaman juga bagus, dan seterusnya Shazam bagus. So bagi aku, DC berada di track yang betul untuk fight dengan Marvel. Dan apapun, korang semua yang kena pergi tengok filem Shazam ni, mana yang belum tengok. Okay guys, jangan lupa subscribe. Jumpa video seterusnya.